Walaupun dia tak baca zikir-zikir yang kita sebutkan tadi. Yang seterusnya tuan-tuan. Apabila dah rukuk, maka akan terus bangun untuk e e Tidal. Maka ini yang disebutkan sebagai sunnah-sunnah ketika bangkit dari dari rukuk. Baik. Apa dia tuan-tuan? Antara sunnahnya adalah memanjangkan rukun ini. E tidal itu lama. Tuan -tuan, sama juga kalau tuan-tuan ada pengalaman buat umrah ke apa. Lama e tidal ni eh, kalau kalau dia ni. Kita pun tanya apa benda baca imam ni. Kita tak tahu. Sebab kita ni hanya sami Allah liman hamidah, rabbana walakal ham je kita tahu itu je. Tapi kalau tuan-tuan lihat, ada banyak sebenarnya zikir-zikir yang dibacakan oleh oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Memanjangkan rukun ini, apa yang dimasukkan di sini oleh penulis? Hal ini berdasarkan hadis Thabit Al-Bunani dari Anas radhiyallahu anhu. Dia berkata, Sesungguhnya aku tidak memendekkan bacaan dalam solat mengimani kalian seperti mana aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam solat. Mengimani mengimami kami. Perawi berkata Anas melakukan sesuatu yang aku tidak melihat kalian melakukannya. Apabila dia mengangkat kepalanya dari rukuk, maka dia berdiri tegak hingga seorang berkata dia lupa. Maksudnya seolah-olah lama Anas berdiri tu. Sehingga orang kata eh dia ni lupa nak turun sujud ke? Maksudnya begitu. Dan apabila dia mengangkat kepalanya dari sujud Maka dia pun diam hingga seorang mengatakan Dia lupa Maksudnya duduk di antara dua sujud tu pun Orang ingat eh Dia lupa ke nak bangun ke apa ke dan sebagainya kan Baik Ini yang, yang disebutkan Makanya di dalam i'tidal tersebut Ada sunnahnya apa dia Membaca doa Rabbana walakal hamd Dengan lafaz yang berbeza-beza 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 Antaranya kesemuanya ini tuan-tuan ada dalam hadis. Maksudnya terkadang dibaca dengan Allahumma rabbana walakal hamd. Boleh juga dengan membaca Allahumma rabbana lakal hamd. So tak ada wow kat situ, tak ada wow kat situ. Ataupun rabbana walakal hamd. Ataupun rabbana lakal hamd. So yang membezakan di sini adalah wow itu sendiri, wow. Maka penulis menyebutkan di sini kalau tuan-tuan tengok di nota kaki kesemuanya itu adalah daripada hadis Al-Bukhari. Maksudnya hadis yang sah. Hadis yang sahih. Maka disebutkan di sini. Jadi disunnahkan untuk membaca yang ini sesekali dan sesekali membaca yang lain. So sama juga keadaannya. Sunnah ni kadang-kadang kita baca ini sebab ada sabit Nabi baca dalam dalam bacaan yang sebegini. Tak pun kadang-kadang kita baca dengan bacaan yang bacaan yang lain. Baik itu yang disebutkan ketika mana sedang i'tidal. Baik. Disunahkan untuk membaca zikir-zikir yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah bangkit dari dari rukuk. Okey, baik ini yang saya maksudkan tuan-tuan. Ada bacaan-bacaan yang Nabi sallallahu alaihi wasallam baca ketika mana i'tidal tersebut. Apa dia? Di antara zikir yang disyariatkan setelah bangkit dari rukuk adalah seba, seba, seperti berikut. Antaranya Nabi sallallahu alaihi wasallam baca apa? Rabbana lakal hamd mil'u samawati wal ard wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'd ahla as-sana'i wal majd ahqqu ma qala al 'abd wa kulluna laka 'abd Allahumma la mani 'alima a'thaita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa' dzal jaddi min kal jadd Wahai Tuhan kami segala puji bagimu sepenuh langit dan bumi serta sepenuh sesuatu yang engkau kehendaki setelah itu Wahai pemilik pujian dan kemuliaan Yang paling layak untuk diucapkan oleh seorang hamba Dan setiap kami adalah hamba bagimu Adalah Ya Allah Tidak ada penghalang untuk sesuatu yang engkau beri Dan tidak ada pemberi untuk sesuatu yang engkau halangi Serta tidaklah bermanfaat kekayaan bagi pemiliknya Kerana darimulah kekayaan itu berperasan Hadis riwayat Muslim Maksudnya itu yang menjadi eh, Tidak ada panjang sikit tu tuan-tuan ha, Kadang-kadang ini yang antaranya yang Nabi saw alaihi wasallam bacakan. Tetapi tuan-tuan yang antara yang famous ataupun yang masyhur, apa dia bacaannya selepas sami Allahu liman hamidah? Kemudian kita sebut Rabbana walakal hamd ataupun Allahumma rabbana walakal hamdu. Maka bacaan yang lain adalah alhamdulillah hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi. Ini yang masyhur yang mungkin ramai yang buat ataupun ramai yang membacakannya. Iaitu segala puji bagi Allah Pujian pujian yang banyak, baik dan mengandungi keberkahan pa, padanya Dan berdasarkan apa yang dibaca ini Ataupun zikir ini Sebabnya Nabi SAW pernah bersabda tentang lafaz ini Yang mana Ketika mana Nabi solat Kesnya begini Ketika mana Nabi SAW solat Bila bangun daripada iktidal Ada di kalangan sahabat yang membaca perkataan ini Alhamdulillah hamdan kathira tayyiban mubarakan fi. Jadi lepas habis solat Nabi tanya siapa yang baca perkataan ini ataupun zikir ini. Lepas tu ada yang sebut saya wahai Rasulullah. Kemudian Nabi kata apa? Laqad raaitu isnai asyara malakan yabtadirunaha ayyuhum yarfa'uha. Aku melihat ada dua belas malaikat saling rebut merebut siapa di antara mereka yang lebih dahulu untuk mengangkat perkataan ini ke kepada ke langit nak menunjukkan bahawa ada kelebihan daripada bacaan ini. Jadi tuan-tuan, sebahagian ulama melihat perkara ini adalah antara perkara yang mana ada orang kata, ada sebahagian ulama dia menyebutkan dalil ini nak menunjukkan boleh untuk seseorang itu mereka-reka ataupun dia membuat zikir yang baru. Kan? Sebab Nabi tak ajar benda ni, tapi Nabi dengar dalam solat, kemudian Nabi Nabi kata ada dua belah malaikat merebut-rebut untuk untuk membawa perkataan ini untuk naik. Tetapi ada sebagian ulama' dia kata tak boleh juga. Sebab hal-hal berkaitan dengan ibadah ini selalunya dia memerlukan kepada kepada dalil. Sebab kalau uh, disebutkan sekiranya kaedah sebegini digunakan, maka orang akan bermudah-mudah untuk dia mereka-reka mereka sesuatu. Mereka-reka sesuatu. Sebab zaman Nabi Ada Nabi untuk approve benda ni Kan para sahabat buat Nabi approve So itu dah dikira sebagai satu syariat Sebab Nabi kata jangan buat Tak ada Nabi kata jangan buat Ataupun Nabi halang betul tak tuan-tuan Sebab bila berlaku perkara ini Nabi tahu dan Nabi approve benda tu Kalau sekarang Kalau ada orang buat sesuatu Mungkin ibadah yang baru dan sebagainya Siapa nak approve tuan-tuan Maksudnya seseorang itu mungkin dia telah melakukan perkara-perkara baru dari dalam di dalam agama. Itu itu satu, satu perbahasan yang lainlah. Tetapi zikir ini warid. Maksudnya boleh untuk seseorang itu bah, baca ketika mana dalam keadaan sedang sedang yang tidak. Baik. Uh, begitu juga hadis ini direwatkan oleh Muslim. Kita habiskan sedikit tuan-tuan. Muka surat selepasnya itu 114. Hadis ini direwatkan oleh Muslim dari hadis Anas dan Al-Bukhari dari hadis uh, Rifa'ah bin Rafiq. Yang mana Nabi SAW uh, menyebutkan Allahumma tahhirni bisalji wal barad wal ma'il barid. Allahumma tahhirni minaz-zunubi al wal khataaya kama yunqqath thawbul abyad minal wasakh. Ya Allah bersihkanlah aku dengan orang kata apa dengan salji, embun dan air yang dingin. Ya Allah bersihkanlah aku dari segala dosa dan kesalahan sebagaimana baju yang putih dibersihkan dari dari kotoran. Tambahan lafaz ini, lafaz ini tercantum di dalam hadis Abdullah bin Abi Aufa pada riwayat Muslim. Maka apabila seseorang Muslim membaca zikir-zikir tersebut, nescaya dia bisa memanjangkan rukun solat ini. Ha. Itu yang dikatakan kenapa boleh jadi panjang tersebut. Sebab kerana membaca zikir-zikir, zikir-zikir ini. Maka inilah yang disebutkan daripada hadis Anas itu. Bila perawi itu, bila dia tengok Anas solat, dia kata, eh Anas ni terlupa nak, nak sujud ke apa? Rupanya Anas membaca zikir-zikir yang mana memanjangkan rukun ini sedikit. Iaitu berdiri masa-masa, semasa yang iktidal tersebut. Jadi tuan-tuan, perempuan yang dirahmati Allah, kita berhenti.